Boot. Oh, welcome to my channel. Report. Okay, ready standby to TP. Siapa yang baru lagi tu tak tahu TP kat mana, dekat top right. Kalau kau tengok stream aku ada kat atas ni, dia akan appear kat Aku apa dia Syah? Elok kau ada Syah kan? Kau beli-beli kot. Apa dia ni? Flame. Asal dia tak keluar-keluar lagi? Dia yang saja jujuk kita geli-geli buat nervous. Okay, mari go! Boss. All the best, all the best. Do your best. Alah, dia instant teleport lah Jet. Tak boleh scout dulu. Hah? Yeah. Yes. Tak apa, kau cintu just yang flex pergi terus. Ciao terus je. Okay, another thing, siapa yang pakai remaster tu, aku suggest pakai lowest atau optimal than full screen eh. Sebab korang akan barai nanti bila banyak-banyak effect semua nanti. Spread out. I'm going. Mana aku punya... Okay, remember eh, Blackhead kita punya ally. Kalau apa dia pukul sikit-sikit, ha, tu mungkin ni kalau dia pukul lebih-lebih nak mampus lah, ha, bantai balik lah. Macam tu je, fikir tu eh. Dia kau orang punya nyawa tu precious. Tegur-tegur leluk sikit-sikit ni. Satu tag lah. Okay, thank you. White Fox eh. Lagi satu fort, satu, dua, tiga. One more fort guys. Nah, main ball, Flex try pergi ke White Fox. Kacau-kacau diorang sikit. Kacau-kacau diorang punya build ke apa ke, diorang nak upgrade barricade. Kalau ada Musa mewah, pergi pecah-pecahkan diorang punya sand trap. Oh, benda ni easy cat ni. Main sini, kat aku ni kita clear ni. Sini ada dua orang ni. Ping. Kau oh, siapa easy cat sini. What the fuck? Okay, minyak dah isi lah semua. Try to clear white dots yang easy cats ni. Cari for easy cats. Easy cat pun ada attack ke? Itu pun kan. Eh, officer ni tolong start gajah. Officer tolong. Kasi masak tu gajah tu. Kat arah je. Jangan cabut pula. Ui, dia responsive zone lah. Diorang on the way. Dah pun duit easy cat eh. Semua dah tag dia. Okay, thank you Jabek. What a cat. Okay. Okay, aku rasa sekejap. Go Northern Neko. Okay, Northern Neko easy cat sekejap. Okay, semua main ball, Flex pergi easy cats. Terus pergi easy cat. Easy cat aku ping. Easy cat punya fort dekat map. Oh, easy cat. Kau ramai kat base kita ready. Okay. Kat base ready. Sebab Black akan go, apa ni, White Fox. Kita try go attack Northern Echo ni. Aku tak ada kuda pula. Blank sampai dulu. Main-main dengan dekat Easy Cat tu. Tak boleh tembak.
Ui, ramainya macam bobos lah. Ramai. Oh, go go go. Go go boleh betul. Sakit tu kita punya defend tu. Go go go. Nyari ni. Oh, ramai gila kan ni. Go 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 go. Range, ambil supply di pole dulu. Eh, mula mana dia orang punya fort ni? Dalam. Allah, jatuh jatuh jatuh. Gilakan pintu ni. Cantik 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 cantik. Oh. Dia buat dos ni. Grab lah, grab. Kalau boleh grab. Nice, nice one. Ni betul. Go, go, go. Dia be out now. Serabut ni. Memang pack orang punya ni. Oh, supply depot dia kat sini eh. Supply depot dia tak ada orang. Sini, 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 sini. Boys. Kalau boleh range naik naik high ground sikit. Cover, cover yang melee ni. Ni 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 ni. Kita try go for supply depot dengan flamethrower dia orang. Range naik naik atas bukit kalau boleh. Dia orang punya panjat-panjat sikit. Bagi range je. Ubah siapa. Sini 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 kat on my ping, my platoon. Hula hula rotate AC forward guard semua. Siapa yang pakai Nova duduk depan front line. Pacak sini. Block ke? Q block ke? Get this flip supply depot. Get this supply depot. Downkan dia dulu. Sebab flamethrower ni tak ada ni. Kita kena cepat sikit. Sebab tak nak bagi kita punya ni sakit. Dapat down ni sedap. Kita akan ada in the safe side sikit. Bagi lagi, bagi lagi, bagi lagi. Tak tak cukup ramai lagi ni flamethrower ni. Kalau mati terus spawn eh. Terus spawn atas sini balik. Orang aku termasuk gate dia orang siap. Astagfirullahalazim. Bagi bagi rotate SA, rotate apa guard ke apa ke linger ke. Astagfirullahalazim. Wah, aku mati. Aku skip. Keep on, keep on going, keep on going, push push push, boleh boleh. Bagi je, bagi je, bagi je. Yang flanker nampak wardos kat luar tu clear. Clearkan je. Time to time tengok lain chat eh. Tengok kalau ada info ke apa. Tengok chat. Come on guys, come on guys. Base okay eh? Kita pun dah percaya sikit. Okay, okay. Come on guys. Base dah bogel. Ah, bogel lah. Oh my god. Oh shit. Kita dah ada, kita dah pelitau lagi satu. Throw satu tinggal. Base mana aku dah ramai pula spawn kat base doang. Supply depot dah tak ada. Base kita dah skip dia habis. Okay. Okay, siapa yang mati tu pergi tolong-tolong sikit kat base. Terus spawn base eh, fort. Flanker try keep pushing. Turun RC down. Aku nak kena beli ni lah, supply depot. Aku pacak, pacak, pacak supply depot. Ada orang boleh, sekejap. Ada orang boleh tolong masuk FT kat tempat aku tak? Aku nak nak pacak recovery center. Ni ni main base, main platoon, main platoon keluar. Ni kumpul sini, kumpul sini. Nampak white dots ni. Aku nak clear, aku nak clear sini. Nampak white dots ni. Diorang tengah kumpul. Kalau boleh cari flag diorang kalau ada eh.
Yang tu kumpul. High ground, stay sini, high ground ni. Kalau range, bagi range. Ada bagi heal, biar SR ke apa, bagi je. Jangan bagi dia kumpul, jangan bagi dia masuk biar kita, biar kita ada space untuk regroup. Jangan bagi dia orang masuk lah, betul-betul. Okay, come on guys. Bagi. Rotate heal kalau boleh, nampak member nyawa heal, bagi je heal. AOE heal. Nice, well played. Yang white dots belakang-belakang ni, jangan. Okay, white dots belakang-belakang ni. Bagi je. Grab Musa ni. Pitch the fish ni. Bagi dia. Nice one. Okay, hold lagi bawah tu. Hold lagi. Yang range duduk atas sikit. Hold sebab kita ada advantage the ground. Bagi je Meteor Blizzard ke apa yang apa, milih maju depan. Cantik guys, cantik. I like that. Cantik. Well played. Okay. Hold dulu. Flank terus pergi tempat diorang eh. Main-main dengan diorang. Kita bagi space untuk ni jap. Tu ada white dot tepi tu. Nice one. Ada ni. Jangan bagi dia hidup. Okay, sampai di pokok. Cantik. Thank you. Hold lagi. Depan sikit. Dia sekarang main platoon, main ball depan sikit. Bagi space. Jangan bagi dia kumpul. Hold sini jap. Bagi dia chance untuk rebuild. Take a breather jap. Siapa yang ada kuda tu pergi ambil kuda. Ambil kuda terus maju ke ni. Ke diorang punya base sekali. Let's go. Pada ikut dah siap lah. Oh, flag ada dekat list eh. Tengok mana list. Nampak. Oh ni. Flag dekat sini. Tolong ping siapa yang nampak flag tu. Recovery center up. Flag dorang ke flag kita tu? Kita, okay. Sekejap. Kau ambil sekejap flag. Oh, tengah nosak lagi. Ada white dot. Main ball. Pergi terus ke depan. Kita tolong kita punya flank. Go. No time to waste. Let's go boys. Tempat sama. Witch Wizard try cari tempat high ground. Aku nak semua naik kuda on the way sana. Siapa jalan kaki aku babak lagi. Go. Kalau boleh kita pick diorang one by one supaya diorang tak boleh sampai ke base kita. Boleh makan ni. Easy Cats ni ada deco dengan siapa lah, tak tahu. Lines. Okay. Diorang kat sini. Kumpul sini. Okay. Belakang sikit. Regroup belakang. Diorang semua kat depan lah. Ramai lah. Main ball. Nah, main team biar je kat depan tu. Main ball sini. On my ping. Ramai gila kat depan tu. Bagi sikit. Kalau boleh bagi range sikit. Diorang kami, korang in big numbers. Agura ada? Nak minyak per IC lah, yang kawal tu lagi. Diorang kami. Masuk orang siapa lah tu. Aku mati. Diorang kami in big numbers eh. Semua spawn fort kita ambil. Hold the high ground yang diorang ni. Sebab diorang takkan lepas dari situ. Hold situ. Diorang ramai gila bawah tu. I think diorang go White Fox lah. Ping I think diorang go White Fox ni. Tengah black dengan ni go White Fox.
flank just keep pushing dia punya base. Slow-slow tak apa. Asalkan dia punya SD semua down, jangan bagi dia rebuild. Sit one di flank. Ping main ball. Jet. Okay, regroup balik, regroup balik. Aku rasa kita tak boleh lawa kat street fights tu lah. Sekejap. Tak, kita tak buat ramai tu. Kita kumpul terus kat base diorang eh. Bawa kuda, jangan. Kalau nampak white dog banyak, just terus cawa. Bawa kuda, bawa kuda. Jangan drop, jatuh. Kalau nak tekan N, nampak ogoh-ogoh, regroup dia, hug dia. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Lincah, lincah. Tak ada suara. Bagi, bagi. Aku nampak biru sedap sikit mata. Let's go boys, let's go boys. Let's go, cantik guys. Oh, diorang kat high ground ni. Hole, hole, hole. Apa tak apa. Oh, Gura, mana kau? Vacuum. Ada adik person? Nice. Vacuum ke? Haa. Dia jatuh aku ni. Alah. Okay, hold, hold. Tak apa, play, play, play around with them. Play around with them. Clear what darts. Kalau boleh grab, grab. Allah. Nice one, nice one. Nice one. Bag- nice. Heal, heal balik, heal balik. Nampak jatuh masuk, jangan kasi memo masuk-masuk orang. Go, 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 go. Nampak jatuh masuk, jangan bagi memo masuk orang. Let up, thank you, Liz. Mati riba kat flat, mati riba kat flat. Bagi, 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 bagi lagi. Jangan takut, jangan takut. Slowly push, slowly push. Jangan takut tu. Sini, sini, kat sini. Aku nak go in, BSR. Aku nak masuk, aku nak masuk, aku nak BSR. Go, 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 go. Go, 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 go. Bagi heal apa, PA semua bagi sini. Nice lah. Bagi lagi. Boleh, bagi lagi, bagi lagi. Heal. Rotate heal, rotate heal. Dan flex tengok mata kalau ada apa putih-putih yang kat belakang-belakang ni, kita orang main ball ni, tolong clear kan. Mati, siapa mati revive kat flag ah? Ha? Kat oppose revival eh. Siapa mati revive kat flag. Oh, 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 dia orang ada high ground balik. Eh, hold, hold. Main kat sini tempat RBF ni. Clear yang bawah ni, clear yang bawah ni dulu. Try clear yang bawah ni dulu. Siapa yang Nova pergi depan, jadi jadi kita punya barricade. Dia orang tengah pushing, dia orang tengah pushing. Belakang sikit, belakang sikit. Sakit, sakit, sakit sikit. Oh, aku down, aku down. Apa survival? Let's go, main ball. Dengan ni. Boleh tu, boleh sikit-sikit, boleh sikit-sikit. Boleh makan, boleh makan. Base okay eh? Base okay, base okay. Okay, thank you bosku. Mantap, mantap. Mati, mati hidup kat batu. Oh ni, apa ni? Apa tu? Kecuali defend team, stage tu lah eh. Fort. Nak naik semua outpost. Outpost river tapi jangan jangan pack kat situ sangat. Sebab nanti kantoi. Nampak terus gerak. Nampak terus gerak. Ui, cantik. Cantik, memang cantik. Placement ni. Try masuk sini, try masuk sini. Main ball. Boleh, kita boleh ambil direct. High ground sini. Boleh masuk direct. Sini, sini, sini. Boleh masuk direct ni. Try clear sini. Tak payah main kat bawah tu. Kalau siapa punya river small clear kat sini. Clearkan timer ni. Kasi mampus dia. Nice, nice. Okay, clear kat sini. Main ball, main ball. Let's go. Naik in. Lompat, lompat. After ni, clear sini. Diorang take time. Jangan main kat bawah tu. Okay, ni flag diorang. Clearkan. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Sungguh panjat sini, sungguh panjat. Siapa yang apa range, naik atas. Witch Wizard, especially. Naik atas. Plank, do your job. Terima kasih. Bagi lagi boys. Bagi, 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 bagi. Clearkan ni. Clear ni flag ni.
Cantik guys, well played, well played. Very lovely, cantik permainannya. Oh lemak. Ah, bagi je, bagi dia. Diorang punya foot bawah ni. Bagi range je, bagi range je. Yang flex main-main sikit kat bawah tu. Cantik tu. Main-main, jangan tolak aku. Ada orang. Cantik, cantik, cantik. Kita hold that ground eh. Hold yang atas ni. Yang cantik, yang kita ada clear flag diorang tu. Cantik tu. Bagi, bagi range je. Clear dia, clear, clear ni, clear ni, seko ni. Aku susah sikit nak kill sampai cek cakap ni. Yang risk stay je atas tu. Yang military tu bawah, turun bawah sikit, play down with them. Mati buat macam Malaysia, mati buat macam mana, bagi je. Oh, banyak low tu bawah tu, cantik tu. Banyak low. It's okay, it's okay. Come on. Cantik, cantik. Mesti diorang up. Okay, okay. Cantik. Keep that flow, keep that flow going, keep that flow going. Let's go, let's go. Cantik tu. Oh, ada orang. Ada, ada, ada orang kat flag kita eh. Ada orang kat flag. Guardian ni, settle dengan guardian ni. Settle dengan guardian ni. Okay, jangan kasi dia sentuh flag kita. Flag dia orang ni. Ni ninja ni. Cantik lah. Okay, go, go, go. Go lagi, go lagi. Ada gajah tak? Gajah kena dua-dua start. Dua yang clear ni. Okay, nice, nice. Okay, jump lagi kat sini, jump lagi kat sini. Macam tadi, main platoon. Jangan main kat bawah tu, bayi, jangan main kat bawah tu. Main kat sini, main kat sini. Allah mak sejak. Sampai cakap ikut belakang, belakang open tu. Lemak aku tu masuk dalam dia punya lubang pula. Sijut tu yang susah dia. Macam mana aku nak kat atas ni? Ramai cari play kita. Siapa yang kat flag bagi tolong. Clear kan? Aku spawn flag. Mati. Okay, it's okay, it's okay. Kita bahaya ni, kita kena banyak range kat atas. Atas legion tu dekat tepi tu. Try to clear. Kita akan camp that spot. Bagi sikit-sikit kat forward, sikit-sikit kat forward orang. Plank try to clear out the wide score boleh. Nice one, black down ni. Ni last. Flag, tolong masak. Apa yang boleh masak gajah ke apa ke, tolong masak. Incoming. Nak masuk gajah pun susah sikit ni. Cepat dorang. Ni clear, clear kan outdoors ni. Asal tak boleh grab ni. Aku tukar bad spirit pula. Ada ni seko ni kat flag kita ni. Dia tengah ni. Lan ni. Galin tak boleh. Go depan, go depan. Eh, susah gini.
Go balik to the tempat yang tadi. Plank, siapa yang boleh main dengan line belakang tu, tolong clear kan. Eh, knowing shit, dia nak pecahkan flag itu. Come on boys. Range naik atas ni. Tak nak semua range yang duduk kat bawah tu, jangan bahaya. Bagi je kat bawah. Range bagi. Blizzard ke apa ke. Eh, fuck, jatuh. Siapa yang main bomb yang lain selain daripada range, turun bawah. Kita ambil hold this pula. Cantik ni. Dia kena gang ni. Cantik. Well played boys. Ini main cantik. Tak lagi bila bagi lagi. Jangan dive in dia orang punya tower eh. Macam tu. Clear all the white dust di tepi ni. Ini. Clear. Grab je. Nice. Ah, aku dah heret lah. Well played. Cantik. Black. Eh, jangan. Member tu black. Aku kita. Bukan black. Bagi lagi. Focus fort ni kalau boleh. Yang range. Sekejap lagi kita mungkin ada 1v1 sekejap. Sampai pukul 9 dan sampai pukul 10. Kita akan 1v1, kalau kita turn ni kita akan 1v1 dengan black sampai pukul 10 dan dia akan pergi nut. Let's go. Lagi. Cantik lah. Well played. Keep up. Control high ground. Semua control high ground. Black pun tengah attack diorang ni. Hold. Kalau black masuk, hold your fire. Kita go for easy cat je. Nampak white zone easy cat. Saya kena settle. Ni. Sage ni. Siapa nak makan ni? Dia kill. Dia seorang ke ni? Kat aku ni. Dia seorang lah. Yeah boy, aku dapat main. Okay, bagi. Kill aku datang. Itulah cara aku terdapat kill. Panggil orang aku kill lah sekali. Okay. Well played, bagi lagi. Nampak member sini boleh relax jap heal. Well played guys, bagi. Defense team ada 2 orang, 3 orang. Easy cat. Tak apa, it's okay. 3 orang tak apa. Jangan takleh, jangan takleh. Less than 1 platoon nampak 10 orang lah baru kita ni. Beritahu. It's okay. Kalau takde, then so. Nice, clear kan sorcerer ni? Dia tak nampak apa ni? Tak nampak. Nice. Member eh, siapa yang risk attack fort diorang sikit. Aku pun tak tahu berapa persen dia punya fort tu. Oh, black. Patutlah tu cakap. Flag ramai, ada 3-4 orang. Black. Tolong. Sebab, apa je, diorang dah start clear kita punya structure dah. Ni black, sorry. Siapa yang kat base tu? Siapa? Orang siapa? Easy cat. Hold fire. Apa kita pun tengah attack dia punya base ni. Apa kita dah pintar tower ni? Banyak black. Kita hidup. Black ni. Semua yang diorang nak makan. Semua black tu? Ya tu. Okay, hold. Kita hold sini. Perlu ke aku meteor kat dorang? Tak. Lemang sini. Nampak dorang attack ni. Clear kan ni? Mamat ni? Nampak. Oh, dia okey. Jap. Hold. Jadi sikit. Hold. Cease fire. Hold guys. Tahan sikit. Lepas ni kita 1v1. Jangan risau. Lepas ni kita 1v1. Ni. Easy cat dah turun lah. Jangan dosa sama. Allahu Akbar. Clear je lah. Base perlu bantuan ke? Nak aku balik base? Ya. Easy cat tengah clearkan aku punya flame tower lah. Berapa orang? Ada berapa orang? 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh, 6 orang. Hold boys. Black kat sini eh. Aku... Diorang ni kalau dia pun nak ambil. Jangan hit black. Q block je. Easy cat je. Hold. Apa dia Zico stay? Aku balik base.
Alright. Siapa yang boleh balik base, siapa yang mati terus di spawn spot, try clearkan diorang. Kita tahu kita satu lah kembang lah. Siapa yang apa yang still ada kat sini, hole je. Heal balik, heal siapa yang nampak nyawa-nyawa sikit, which wizard, heal lah. Eh, kat atas ni asal lawan black tu? Belakang-belakang, kita stay, stay sini, kita stay sini. Lemang sini, lemang sini, biar black diorang flanker-flanker diorang semua geng darah tau. Mana kita boleh lawan dia? Ni pahal ni. Pilih kaya ni. Aduh. Hold tu black tu. Hold. Dia Nova tu. Siapa mati, spawn fort, spawn fort clearkan ramai-ramai. Kalau boleh. Siapa yang hidup still hole, hole. Aku rasa diorang dah select, aku rasa diorang dah select. Berapa kan persen fort tu aku masuk je. Oh, diorang still like around, tak sampai 50% lagi ni. Kalau mak mati. Aku rasa diorang bersettle ni, sekejap. Very toxic at this one. Listen. Tak clear, port clear. Ni gajah ni tak ada orang masak, tak ada orang masak lah. Ya Allah. Ni, prime support officer hack. Aku tengah buat tadi. Thank you. Okay, it's okay. All good. Kita relax dulu, biar dong black tengah masuk tengah gila-gila babi dalam orang. Oh, dia belum nursery ni belum apa? Tak boleh tu lagi. Dia belum. Ni masuk sini eh. Masuk sini. Apa ni? Bang. Eh, dia ni apa hal ni? Ni. Eh, sekejap perang yang pacar. Baik. Jangan lawan. Grispek, baik. Cool. Main boss apa yang ni? Duduk atas ni, lepak sini biar dia orang masuk lah. Ni green spade ni kenapa ni? Oi. Ally tu. Yang lama jauh mati tu mati dah. Green spade dia tak masuk dekat ke? Oh, okay. Bagi tahu dekat ni. Yang lawan tu loh, bird. Dah. Lepak sini. Cool. Jet, tu yeah. Guna spirit of battle tu. Untuk tu yang hilang resurrection tu. Belum lagi. Tak boleh lagi. Aku dah nak pakai dah. Spirit of battle. Belum nak pakai. Masih ramai okay, lagi. Sebab dia kudang lama. Kalau nak pakai yang satu boleh. Oh, okey. Kau boleh cast mai. Ni prime. Aku boleh cast. Tapi aku tak boleh cast bila aku dah mati. Jap. Oh, okey. Yang main ball hole satu tempat. Kau boleh. Belakang sikit untuk apa? Sebab black dah naik atas ke atas ni. Aku yang nak pacar babi tu kacau. Betul-betul belah tu belah. Siap. Ni lebat ni apa ni? Nak aku grab ni mampus ni. Grab ke? Hey, easy cat kat flag ni. Flag nak biar ke apa? Kalau boleh clear. Sebab aku macam tak boleh panjang. Dia ada seorang, tak ada orang kat flag ni. Dia seorang ni. Tolong flanker, siapa yang boleh terbang. Kau biar pun tak apa. Sebab dia mungkin dia akan down juga ni, easy cat ni. Dah biar okey jabek eh. Tak ni, alat. Kedang pula aku dengan... aku masuk black spirit lagi depan ni. Geram pula aku. Aku nak tengok berapa persen je fog tu. Eh.
Dia jebak aku, jebak orang yang tenang macam aku ni jadi marah. Agak balik ke sana lah. Okay, okay, okay. Boleh, boleh. Tinggal dalam 2-3 orang je. Belakang sikit, belakang sikit guys. Belakang sikit. Boleh nampak easy cap boleh bunuh. Boleh grab. Kita main sini je, kita main sini je. Santai-santai. Dia jaga nak sampai AK, ya. Yeah. Okay, jaga-jaga mulut, jaga-jaga ni jangan-jangan chat. Kalau ni cakap kat gichat antara kita je. Sebab memang ada akan macam, ada member yang macam share sikit ataupun yang tak masuk voice call. So, diorang tak tahu. Ni, ni clear ni? Ha, makanan ni? Dia ingat dia, dia boleh solo situ. Clear, clear, clear. Piece to fish ni. Alah, lari. Satu pen tower dah siap lah. Cantik. Thank you, bosku. Well played, boys. Well played, boys. Oh, sedap pun dapat meteor ni. Sabar, sabar. Oh, banyak sangat merah. aku tak duduk lama kat sini. Macam dulu. Bahaya. Tidak ada tetap meteor. Jadi kita ada 1v1. Yang diorang. Sampai 10 sejam. Ni, clearkan ni. Belakang ni. Support members plan. Thank you, Lim. Cantik, Rosen. Air force lah clear. Apa dah, dah jatuh lah. Ni, ni, ni. Mamak ni. Nak lari mana ni? Go, go, go. Seorang tu. Ogol dia, ogol dia. Advisor tu. Kita tahu kau isi minyak dah. Cantik lah, Misan. Well played, well played. Okay, okay. Back to ni. Cakap good fight. Good fight in general chat. Then kita kembali ke... Sekejap, ke aku... Kita regroup lah. Aku tak tahu nak regroup mana ni. Sekejap ni. Port tu kalau... apa ni... Yang... Flag tu kalau boleh cabut, cabut. Kita pasang baru yang dekat black. Boleh cabut. Elephant dah siap. Okay, thank you. Okay. Diorang dah start lawan dah ni. Kau nampak? Okay, tak apa, tak apa. Jangan kau main bimbang kita eh. Sembai. Sembai fort. Baiklah Misen, Nova. Okay, semua pergi kat Fort Black. Diorang nak geli-geli kat situ. Flank, main, go, go, go. Kat Fort Black, diorang nak geli-geli. Eh, siapa ni? Fort mana? Fort Black. Oleh Azan. Tak dapat orang, dapat kuda jadilah. Let's go, let's go, let's go. Sampai. Ba, ambil kuda, ambil kuda. Gajah standby tepi eh. Sana ada safe zone. Okay. Alright. Alright, ni kita friendly lah. Friendly perang-perang dengan orang. Practice kita punya ni. Semua kumpul, semua kumpul dekat black punya ni. Go, go, go. Ambil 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 kuda terus. Kalau gajah. Gajah pacak diorang bawa tapi standby tepi. Ni kita nak gaduh-gaduh sampai pukul 10. Ada dalam 20 minit saja lagi. Defense team. Nanti dia akan pergi note kita. Let's go, let's go. Okay. RG lepas tu guna Black Spirit Battle. Okay, noted. Prime kau ada eh? Nanti ada, bila aku minta kau cast Blessing of Battle. Okay, kau beritahu je. Apa ni, Gura ada Black Spirit? Tak ada. Tak ada eh? Tak banyak orang bunuh. Black Spirit tak naik. Kumpul kat Black, kumpul kat regroup. Regroup tempat yang ramai tempat. Siapa yang nampak ogo-ogo tolong bagi Black Spirit kat dia. Let's go boys, let's go. Kumpul sini, kumpul sini. Kat ada safe zone sini, ada safe zone sini. Jangan risau. Okay, jangan... Kita friendly-friendly, geli-geli dengan diorang. Kita gantik-gantik. Diorang dah start burung kita kan, dah tak dekat dah. Sini, sini, sini. Kumpul sini, kumpul sini, kumpul sini, kumpul sini. Over here, over here, over here. Main ball. Sebab diorang punya flex pandai spread out eh.
Eh, ogo-ogo bagi mana ogo-ogo? Ogo-ogo tolong ping mana? Tak nampak dia. Ada geng. Aku kena mati geng. Okey. Masuk dalam ni. Kita go crazy. Asyik. Kau boleh klik kill. Respawn safe zone eh. Semua respawn safe zone. On spirit prime. Sekejap, belum lagi. Belum lagi. Dia belum panggil. Sekejap. Aku pun main masuk dia tadi. Ni kita just have fun main geli-geli orang nak masuk-masuk. Kalau kita nak masuk sekali pun boleh try warp ke apa ke kan. Kita practice. Banyak nyawa sikit tu. Sedap tu. Oh tak boleh masuk save sebalik lah. Main pusing sikit lah. Tak ada spawn kat mana ni kalau mati? Ni save zone. Tak ada save zone eh? Tak ada. Sekejap aku tengok. Sekejap aku tengok kalau town pergi mana. Kenapa dia tak ada spawn save zone lah? Tak ada option. Kan? Town betul-betul idle dia pergi. Dekat kita regroup dekat ni. Kita regroup dekat ni. Kita try kumpul. Try tu. Kita cuba wipe. Practice untuk wipe. Agora jangan mati eh. Aku nak kau punya Black Spirit dekat save zone tadi eh. Yang flank boleh main-main dengan orang. Tarik-tarik dengan orang. Biar dia orang pecah sikit. Tarik. Mati dalam kosong. Tak boleh sama-sama. Oh okay, noted. Thank you Liz. Kenapa? Kalau kau mati dalam kawasan war tak boleh spawn safe zone. Tepat. Oh, right. Flank boleh pick one by one sikit-sikit. Kumpul sini. Aku habis bersepas ya. Kumpul boleh group. Sekarang ni for fun je. Kau memang tak ada safe zone. Ya Allah. Sing belum lagi ya? Belum. Ogo. Okay. Where you at? Okay. My ping. Alright. My ping semua main ball. Flank biar dia buat kerja dia. Okay, aku nak try pakai buff tu sebab dia ada SA dia selaku dengan HP recovery. Kita tengok apa tahan macam mana. Okay. Hold. Hold lagi. Adik numbers kat sini. Mana hijau. Hijau biru aku nak nampak sini. Recovery 500 every 3 second. All damage reduction plus 200. Movement speed 10%, super armor plus super armor. Mantap tu. Kita tunggu Ogopogo eh. Kita bagi dia, kau 100% dia eh? Haa, 100%. Okay. Tak, ni Ogopogo. Dia dah, okay. Dia dah biasa. Okay, kita tunggu Ogopogo sekejap. Nalain semua sana, sini kalau nak join in the friendly frenzy kat sini. Boleh. Kat mana dia? Kita tengok Ogopogo sekejap, nalain semua follow. Eh, kalau macam tu siapa yang 100% bagi mai, bagi tu 100% ni, igniter ni. Bagi dia tu 100%. Ni berserker ni, bagi dia tu 100%. Dah bila cukup tu 100% bagi tahu aku eh mai. Okay. Give tu 100% kat berserker ni. Bagi. 97. Nah, dah bagi tu jarak sikit. Dah complete tu 100% ni. Dah. Okay, hold. Mana go? Di sini. Eh, mana dia? Tak nampak dia. Dah. Mana kau? Baru sampai? Eh. Sekejap, aku tak nampak kau kat mana ni. Aku kat ni, dekat town. Dekat dengan korang sekali ni. Oh, okey. Ni aku buat. Okey. Ready? Kas PA sini. Aku kas. Apa ni? Dah. Okay. PA dah keluar. Go. Okay, go out. Apa, prime, cast skill tu. Bagi. Okay, dah. Tak sempat, aku mati. No 100% lah, aku tak sempat pakai. Tak awal sangat. Kau tak sempat cast tadi eh? Tak sempat, mongot. Tapi dia tolak tak kau punya base hari? Tak. Oh, okay, dan kita boleh try sekali. Nak test BSR.
Aku masuk kemudian lah. Masuk kemudian. Awal sangat aku masuk. Aras. Spirit pakai Airy. Spirit pakai Airy. Sorry. Kita try again. Okay, battery reorganization 39 saat. Mari dekat fort nah. Siapa nak boleh spawn? Masuk tempat bodoh. Masuk knockdown. Tapi ada lagi kan 100% kan? Ada, siapa ada, yang ada PS1 tu bagi dia try lagi sekali. Bagi Agura pula 100%. Bagi Agura pula. Yang apa, yang buat ninja-ninja tu kok orang standby kongsi ke belah belakang diorang. Okay. Reorganization, battle reorganization dah siap. Api ni berdi. Spontan. Jadi gue tempat sama. Kita try. Lagi berapa minit? 50 minutes. Kita dua je kan? Memang masuk semua ni. Tapi note ni memang kita punya lah. Jangan dah janji kita tepat untuk bagi kita. Okay. Gue dah cembuntut kau lah. Okay. Licin lah jilat. Ya, licin lah. Memang tak ada apa lah kat buntut dia tu. Kalau macam tu, okay, tak apa. Kita ni. Note dia bagi kat kita ke? Memang yang bagi duit kita. Aku dah sebab apa aku main defense back aku join geling. Siapa punya defense tu? Siapa yang defense tu keluar je. Okey. Keluar je. Join in the fun, join in. Kau kena cabut semua. Keluar. Kau buka terus kau cabut fort tu. Jangan. Balu. Masuk. Nak join ni. Nak 200% aku. Hold. Bawa gajah tu sekali, guys. Bawa gajah tak tepi. Letak kat dalam town ni boleh. Battle spirit ada. Siapa black spirit ke? Bagi kat Ogobogo. Bagi kat Ogobogo. Ni Bakri ni. Japet tak boleh naik. Transfer dekat apa? X. Coming Ogobogo coming. Okay. Tak ada orang boleh naik. Elephant okay, dah. Cukup. Ada, okay. Aku bagi aku punya bodoh. Ingat kan dia bagi sikit-sikit. Dia bagi semua. Semua tu. Aduh. Mana main. Tak apa. Ni depan aku. Ha. Dah aku tekan X. Dah. Ninja standby flanks pergi masuk tepi ni, pergi rotate belakang pula. Nice way. Jangan tak kumpul lah depan tu. Korang Gura korang dah ready eh? Ready. A ada tak siapa? Aku dah pakai. Aku ada BA tadi lah. Buka battle spirit ni tak 100% lagi ni. Mana nak panggil le. Siapa ada PA? Bagi tahu. Tu ada tu dalam chat dah. Kopi dia apa? Go masuk depan. Black go. Go Agura and ni Mai. Masuk. Go let's go. Try what? Let's go. Bagi apa ada. Rotate heal ke apa? Masuk dalam sikit bagi je. Tu nice tu biru tu. Nice. Bagi lagi. Jangan dulu lah bagi. Let's go. Diorang dah ramai tak ada lah. Semua duduk atas bukit tu. Okay boleh lah. Okay lah. Sikit. Jabeg. Diorang punya Nova boleh buat barricade kot. Ramai gila Nova dia. Annoying as shit. Tengok dia punya gargoyle tu punya banyak. You know. Masuk. Diorang block je. Orang kat mana gather ni? Aku tak nampak. Dekat safe zone. Sekejap. Ada macam farm tu. Sekejap kan. Apa tak nama farm? Morality Plantation. Morality Plantation. Ada siapa pun ni? Kumpul lagi tempat sama. Ada sesiapa nak ni ke? Chop point lah tu, baik kita spread. Alah, makanan apa tu? Makanan elephant tak ada.
Lagi 10 minit saja, lagi 10 minit saja kita ni. Eh, kumpul sini lah, kumpul sini lah. Sebab dia orang tahu kita situ, kita kumpul sini, kita kumpul sini. Saya kumpul kat safe zone. Kumpul sini, kumpul sini. Kat aku ni, hak aku. Dia masuk di belakang. Tengok macam ni. Sini sini, on me, on me. Ikut jalan mana ni, chat. Okay, coming. Sini sini, sini sini. Eh, dia dah kena enter lah. Ni. Ya, settle mamak ni. Lagi. Tak boleh tu. Attack. Grab mamak tu. Dia mistik seko je. Ah, dah down tu. Bagi dia beat up. Belakang sikit Nova tu. Nova tu buat bodoh je sebab dia toxic. Jangan main kelas tu. Anjing kelas tu. Back. They are coming. Coming. Balik. Coming. Aku dengar Q buff. Jangan duduk spread dia main diorang. Bilah mana aku nak naik atas ni. Dah sedap grab orang dari jauh. Allah, sengit. Oh, Mirul. Siut tension. Aduh. Ada orang serang kita punya phone ke? Kita punya phone still 87%. I know korang just play around with dorang, biasakan dengan crop ni. Rotate SA. Super, siapa tak tahu SA tu super armor. Rotate skin yang super armor. So korang survive lebih sikit. Well played guys, cantik bermain tadi. Especially kat Easy Cat tu. Memang sedap lah. Eh, nanti Elite, nanti tolong bagi tahu berapa orang datang today sebab aku nak tahu berapa total participant kita dapat today. Macam ramai. Tapi aku belum full lagi kot rasanya. Tolong 12. 12. Hex, jap. Hex, anybody tolong kira berapa orang kita nyatakan yes. Lepas. Ah, tak lepas. Itu 19 eh. Semua kumpul balik. Satu orang semua total. Berapa total? 21. 21 eh? Not bad. Semua kumpul sini. 21 ke 31? 31. 19 hex. Oh, not bad. Number kita. So next war kita mungkin kita boleh aim 40 lah. Sekarang. Well played. C2 lah. Wow. Ping mana nak kumpul? Dekat ni aku nak try dorang kita duduk 1v1. Suka seko masuk, jadi seko masuk. Kalah duduk tepi. Yang bodak-bodak kan dorang ni. Aku nak main kat sini jap. Korang buat je ke nak main-main ke apa ke. Lepas tu you guys nak masuk sekali ke. Tapi jom, kalau jom, nak try wipe lagi sekali pun boleh sekali. Ah, diorang dah wipe aku dulu. Gerak lu. Mana Mai? Where you? Sini, mati dah? Aku sini dalam. Aku balik. Lukman? Ada. Aku dah okay, hard kita try reboot sekali sebab dia tengah ramai depan tu. Sekejap. You still. Aku ada 100. 100 mana? Aku bagi kau sikit. Bagi dia tu 100% kat Zeka ni. Eh, tak masuk pula. Tak masuk. Tak kena aku tembak lantai. Eh. Sekejap. Bagi tu 100% kat Zeka ni. I'll try something. 160, 40 lagi. Dah. Cukup. Sekejap. Cukup. Tapi
korang masuk dulu. Kalau tak aku tadi sisi knockdown. Kau kena masuk dulu. Kau kena masuk from the side, from this side. Masuk lepas tu kau bagi tu 100%. Then aku rasa duduk dulu baru then ni. Okay, go. Okay, kau sorang je. Aku tak boleh nak sedia dengan ulti sekali. Nanti selalu dia tertrigger ulti tu. Kau dah 100% lah, aku go. Aku 100% lah. Okay, kau sedut, aku ulti. Nyalain sebada, apa? Orang yang, aku dah gagak-gagak dah. Nyalain semua sini. Biar mai kat tepi tu. Nyalain semua sini. Nyalain semua sini. Aku biar mai solo kat situ, dia akan masuk dari tepi. Tapi tak ramai lah depan tu. Mana satu aim aku mana tu yang kau dengan aku. Kau pergi masuk depan ni kau bagi tahu 100% eh. Mana kau? Ni sini. Eh kau sini. Kau akan masuk sini, mai ha? Rotate masuk dan masuk ke tengah balik. Okey. Nampak ping aku ni kan? Pusing-pusing bagi tahu 100% dan kita akan PA dan Gura akan sedut. Okey. PA standby here. PA dengan BSR Bakery. Standby. Siapa yang ada BSR tu unlock je. Okay. PA ready. On your call siapa ada PA tu. Okay, PA up. Okay, PA up. Go. Eh, tak dapat PA ni. Bagi je. 200% dengan ni sedut. Bagi. Caesar. Grab Caesar tu. Jam hati dia Caesar. Dia orang spread out lah. Tak boleh lah. Betul lah. Dia orang pandai spread out lah. Lepas tu bila dia kumpul. Dia punya belakang ni pun ada lagi lah. Tapi kita ambil diorang punya style lah. Kalau kumpul lain diorang spread out cantik eh. Waktu kumpul balik, group balik. First thing first diorang spread dulu kan, baru masuk. Diorang spread, dia nampak ni diorang terus break, break out kiri kanan. So kita pun tak tahu nak gerak mana. Berpelik. Lagi 3 minit je. Standby Gajah untuk terus ni. I need to clear guys, thank you. Gajah dah ada kat depan tu. Alright. Bawa prime. Lagi 3 minit je, Siapa nak spawn nak main dengan orang, go je. Aku nak main. All out, gil, kira macam nak habis dah ni. Makanan gajah mana? Makanan gajah. Eh, Balismi pun main Nova daripada Ninja. Eh, tu dia holo. Anjing. We play boys. Ada rekod ke? Mai? Ada. Mantap. Semua okay. Still ni. Standby untuk apa, fort dorang. Lagi 2 minit je lagi. Kumpul balik ke sana dan kita akan ni. Diorang dah cabut semua annex lah. Tinggal fort dia. Untuk kita. Kak Jah semua standby, kapak standby. Dengan drop. play around with them. Ramai-ramai kejar tu, try to survive. Kalau boleh survive ramai tu kira bagus lah. Rotate it, see whatever. Well played boys, cantik. Proud of you guys. Harap dia keluar yang mati ya. Masalahnya Nova yang kat depan. Tak boleh buat apa, kita membarikade terus. Kita keluarlah, keluar dari tepi tu. Baik, nak kill jap, nak makan Miro dulu kat depan dia ni. Aduh. Jom Arts, kita main geli-geli depan ni. Siapa-siapa nak follow aku, dah ada orang.
Anjing. Sakit ni. Tu ada sapi tu, Mio, ya, adik Mio itu. Tengsoi naruku ni. Main dengan flanker dia orang. Flanker dia orang semua duduk sini. Siapa-siapa nak flank nak test skill boleh. Dia dah pukul 10. Alah tu 100% boleh di grab lah. Tak ada SA eh? Tak ada. Good fight guys, good fight. Go fight. Okay, Gajah standby, masuk terus. Masuk. Go fort, everyone go fort. Siapa yang defend base semua, aku nak semua kat sana. Let's go. Mana base dia? Kat sini. Okay, so kena panggil. Nampak diorang go fight nampak diorang go fight. Plate boss. Nak panggil Gajah. Macam mana nak panggil Gajah ni? Ada dekat Seluruh. Kena pukul. Dia nak pergi mana? Fort dia orang ke fort kita? Diorang. Kita nak hit diorang. Diorang dah balik tu. Apa ni? Tak boleh cabut sebenarnya. Sebab aku dah sebut sebab itu aku ada bincang dengan ni. Tak boleh cabut bila dah ni. Ni down. So let's go. Bring your kapak, bring everything. So, aku nak panggil ke elephant kena serang. Bisa. Okay. Nyawa pun dah sikit dah ni. Orang lain tak boleh panggil elephant tu ke? Tak boleh? Ya. Ni aku bawa keluar. Cantik tempat ni, siapa yang pacak. Coming, elephant coming. Ah, okay. Oh. Aku ingat aku tak boleh buat. Aku pun macam tu juga. Berat. Tak cukup tune ni, tak tune lagi habis ni. Let's go boys. Go all fort. Alamak, tersekat ni je aku belum bisa. Asal aku tak boleh Gajah tu ah. Macam nak panggil Gajah tu? Tu yang flag tu. Ha. Tekan flag tu. Okay. Ha, macam gitu. LMB to call. Ah, okay, let's go. Come here. Cantik. Come here. Okay, semua aku rasa semua dah balik kat atas. Kita buka mic semua. Pergi ke Black Desert punya ni. Kita berborak ke apa ke. Alright. Pelik. Mana ni? Go fort dorang. Siapa yang ada kapak pakai kapak. Ada kuda pakai kuda. Nak charge dia tekan Q kan? Q. Kan dorang pukul aku lah. Dorang pukul kuda aku lagi. Nova ke tepi-tepi tu. Tak tahu aku charge ke tak ni. Sebab tekan Q macam tak ada apa. Dia ada animation tu. Dia tak ada charge Gajah ni? Oh tak ada. Mana ada charge? Tak ada kot. Emang tak apa. Sekejap aku turun. Tengok dari sekor tu. Pergi tak tu. Gajah tu in training lagi. Itulah. Tak cukup matang lagi ni. Wes. Siapa ni attack eh? Go. Siapa ni? Yang attack ni? Yang tengah ni? Siapa attack ni? Aduh, dia punya naga-naga Dova ni. Naga Nova. Kenapa? Ya Allah. Asal aku duduk ke... Aku kena serang. Tak bagi aku. Ini kacau lah. Aku pukul dia ni. Ha? Grab. Break alliance kata masa dia kalah tu. Lagi tu pukul yang trolling.
Jangan pukul, aku langgar je ni. Habislah Nova Nova ni, belah lah sial. Baru turun waktu mati lagi, siap dah. Aduh, kalau nak lawan, lawan. Yang termute mic tu boleh dah on. Aduh. Come on, come on, come on. Bagi, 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 bagi. Ambillah sama-sama ni. Aduh. Kalau aku ter Q buff, aku minta maaf lah. Aduh, sakit dah dalam. Aduh, sakit siap. Misin, kau duduk depan diorang pula Misin. Siapanya Nova duduk depan Nova lawan Nova. Dia kita orang gerak-gerak dulu lah. Alright, alright. Thank you, thank you, Elite. Thank you, thank you, thank you. Bos. Nanti. Patut HP pot aku dah habis. Nak report jap. Ketuk, ketuk, come on boys. Pakai kutum kan? Nah, pakai kutum boleh. Lagi cepat lah. Tak aku pun. Tapi aku pakai kapak. Let's go, let's go. Pukul, pukul. Bagi, bagi, bagi. Siapa hal kita jangan mati besar ni. Diorang hit-hit base kita. Go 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 go. Bagi je, bagi je, bagi je, bagi je. Oh, op, terbunuh siapa suruh dekat. Bagi, bagi, bagi. Bagi, bagi, bagi. Good fight guys, cakap thank you everyone, cakap thank you. Thank you, thank you. Bagi lagi, bagi lagi, sikit lagi, dah sikit habis, lagi, sikit habis, lagi. Lepas ni kita boleh makan. Dah habis lah. Belum lagi, belum lagi, tak habis aku ni. Aku dah di teleport keluar. Hah? Apa ada kat sini ke? Teleport aku jauh. Okay, well played guys. Tak sempat aku cakap thank you. Yeay. Thank you, cakap good fight, good fight. Sementing aku cakap thank you and good fight. Thank you, Black. Okay. Well played boys, well played boys. Aku stop recording. Hololo. Thank you for watching. Hololo.